kebanyakan terbesar. Barat kau. Ini kali lah. Ini kali lah. Tukar. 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 Lanjut sikit. Tukar. Lagi. Tukar. Tukar. Pengurus P172 Kota Kinabalu dengan ini menyatakan bahawa tempoh masa untuk pengemukaan borang pencalonan telah tamat pada jam 10 sebentar tadi. Dan kita akan membuat proses untuk seterusnya menentukan kedudukan calon mengikut kertas undi sebentar lagi. Dan saya harap tuan-tuan dan puan-puan berharap bersabar. Sebagai pegawai pengurus, saya bagi pihak Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia memaklumkan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia telah menerima pencalonan daripada 5 orang calon. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa berikut seperti yang disedarakan. Leo Chin Jin alias Krishna Leo pada 9.05 minit pagi daripada PKR. Kedua, Philip Chong Katfa 9.15 pagi daripada Star. Yang ketiga, Yu Mo Chai 9.25 pagi daripada BN. Yang keempat, Marcel Jude, anak lelaki MS Joseph 9.35 daripada Bebas. Yang kelima, Wong Yip Ming daripada SCPP pada 9.45 pagi. Saya telah menyimak kertas-kertas penamaan tersebut dan setelah selesai disimak, saya berpuas hati. Tiada pencalonan ditolak dan semua kertas penamaan diterima. Dengan ini, saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian N15 api-api adalah seperti berikut, iaitu khususunan dalam kertas undi. Barisan susunan pertama, Liu Chin Jin, PKR. Susunan kedua, Marshall Jude, anak lelaki MS Joseph, Bebas, menggunakan lambang televisyen. Yang ketiga, Wong Yip Ming daripada SCPP. Susunan yang keempat, Felix Chong, Ketfa daripada Star. Dan susunan yang kelima, Yi Mo Chai daripada BN. Terima kasih.